Selamat datang ke perbincangan kita hari ini. Uh, kita nak tengok satu sumber yang menarik ni. Petikan dari 11 HMEF 5023T7 PDF. Fokus kita, hmm, apa sebenarnya yang gerakkan politik kat tempat kerja? Lebih spesifik lagi, dalam sekolah kat Malaysia ni. Kita nak faham lah, kenapa benda ni ada walaupun sistem nampak teratur kan? Dan macam mana ia efek sekolah? Okey, jom kita mula. Sumber ni kata sekolah ni macam satu sistem. Agak tertutup. Ada input, ada proses, ada hasil dia. Kerja pula dia bahagi ikut darjah, subjek atau jenis pelajar. Kat Malaysia ni macam-macam jenis sekolah ada. Bahasa pengantar pun ada Melayu, Mandarin, Tamil. Kawalan dia pula menegak. Dari kementerian turun ke staff. Yang menariknya kat sini... Uh, macam mana struktur macam ni pun boleh jadi tempat politik pejabat tumbuh? Contohnya kan, kat sekolah kerajaan. Walaupun dana semua dari pusat, tapi sumber kata masih ada lobi-lobi nak jawatan best. Atau yang biasa kita dengar, tikam belakang tu. Uh. Itu pun satu bentuk politik juga. Lain pula cerita kat sekolah swasta. Kat sana, diorang kena bersaing kan? Nak dapat dana, nak tarik pelajar. Jadi, strategi politik diorang lain sikit. Mungkin kena libatkan orang ada nama, personaliti berpengaruh. Tapi kan, kalau tengok dari sudut lain, persaingan macam ni, kalau sihatlah, boleh juga naikkan kualiti akademik sebenarnya. Oh, jadi struktur tu sendiri secara tak langsung macam dah buka pintulah ya untuk politik ni wujud. Okey, faham. Sekarang kita tengok orangnya pula. Pengurusan sumber manusia. Sumber ada sebut pasal teori X dengan teori Y ni. Boleh terangkan sikit? Ah, boleh. Senang cerita, teori X ni, dia punya pandangan pengurus kena kawal pekerja. Sebab pekerja ni dianggap pasif, malas sikit. Teori Y pula, Uh, pandangan dia lebih positif. Pengurus ni, tugas dia susun keadaan supaya staf rasa minat kerja tu selari dengan matlamat sekolah. Jadi, beza cara pandang staf lah ni, ya? Betul. Dan, sumber dia bagi amaran, tau. Kalau organisasi tu layan staf macam budak-budak, ikut teori X lah kiranya. Hmm. Kena arah sentiasa, kena kontrol ketat. Ia boleh bawa kepada apa yang dia panggil kegagalan psikologi. Staf jadi pasif, bergantung harap, tak proaktif. Dan benda ni mm, boleh bantutkan organisasi tu sendiri. Hmm, macam bahaya juga tu. Ya. Yeah, sebab tu teori Y tu cuba cari jalan tengah. Macam mana nak harmonikan apa yang sekolah perlu dengan pembangunan individu staff tu. Kena ada harmoni antara dua ni, baru mantap. Betul tu. Macam kalau kita asyik anggap orang tak boleh harap, lama-lama dia jadi macam tu kan? Okey. Selain cara urus orang, apa lagi? Sumbur ada sebut pasal budaya organisasi. Apa kaitannya dengan politik ni? Budaya ni dia pasal makna kat sebalik simbol-simbol kat sekolah. Diploma, ujian, grade, semua tu ada makna dia. Dan Sumbur ada sentuh pasal penilaian atau accountability. Accountability ni pun makna dia bergantung pada budaya. Kalau laporan prestasi tu, staf rasa macam, okey, kita buat ni suka rela, nak tunjuk kerja kita bagus, orang akan pandang positif. Integriti nampak. Tapi, kalau rasa macam terpaksa dari atas, macam sumber kata konteks Malaysia ni kurang otonomi kan? Banyak inisiatif ikut sasaran kementerian. Uh, bila macam tu, konotasi dia boleh jadi negatif. Orang buat ala kadar je. Oh, jadi accountability tu bukan setakat hantar report je lah tapi macam mana orang dalam tu rasa pasal proses tu dan pasal autonomi tadi kebebasan sekolah buat keputusan sendiri ia mesti berkait rapat dengan pengaruh luar macam kerajaan kan tepat sekali Kat Malaysia ni, kita tahulah, kerajaan memang ejen perubahan utama dalam dasar pendidikan. Contoh paling senang, isu bahasa pengantar math sains dulu tu kan. Kejap tukar, kejap tak jadi. Tapi, semua ingatkan kita guna pandangan Galbraith. Kerajaan ni bukan satu entiti je tau. Dia kompleks. Ada orientasi dalaman, dia birokrasi lah tu. Ada orientasi luaran, ahli politik, pengundi, pelobi macam kesatuan guru. Ada juga pengantara. Jadi dasar yang keluar tu hasil tarik tali banyak pihak sebenarnya. Uh, Patutlah kadang-kadang rasa macam dasar tu berubah-ubah atau lambat sangat nak laksana. Banyak tangan rupanya. Okey, kita sentuh sikit je lagi pasal satu istilah ni, Machiavellian. Selalu sangat orang salah anggap ni. Dengar je Machiavellian, terus fikir, matlamat halalkan cara. Betul ke macam tu? Uh, sumber cuba perbetulkan sikit salah faham ni. Liden Kedizia yang dipetik tu, kata niat asal Machiavelli dulu lebih kepada kepimpinan untuk kebaikan bersama, lawan rasuah. Cuma sebab konotasi negatif tu dah lekat kuat sangat, ia jadi susah nak kaji benda ni secara objektif. Ada kajian Mac4 kat US tu pun, susah nak dapat kerjasama responden. Takut orang cop dia Machiavellian agaknya. Tapi secara ringkas, Christie ada kenal pasti empat ciri pemimpin politik ni. Satu, kurang tunjuk efeksi atau empati. Dua, kurang peduli pasal moral konvensional. Tiga, tak ada masalah psikologi yang teruk. Dan empat, komitmen pada ideologi tu rendah sikit, lebih pragmatik. Faham, faham. Jadi bukan semata-mata jahat lah ya. Ada ciri-ciri dia. Okey, akhir sekali pasal tak setuju atau konflik. Sumbur kata ia benda biasa je kat mana-mana organisasi. Termasuk sekolah. Bukan sebab personaliti tak ngam semata-mata. Macam mana biasanya orang kita respon bila tak setuju ni? Ada yang diam terus. Ya, ada yang diam, ada yang tarik diri, ada yang jadi agresif pula. Ada yang mengalah je, ada yang menafikan, eh tak ada apalah. Macam-macam. Sumber kata punca tak setuju ni banyak. Komunikasi tak sampai, nilai hidup lain-lain, bos tak cekap, salah faham peranan kerja, produktiviti rendah pun boleh jadi punca, ada perubahan besar kat sekolah atau isu lama yang tak pernah selesai betul-betul. Jadi macam mana nak uruskan? Ada lima strategi utama sumber senaraikan. Guna kuasa, win-lose, kompromi, kalah sikit menang sikit, tarik diri, lose-lose, pujuk mengalah, lose-win. Dan yang kelima, sinergi win-win. Yang sinergi atau menang-menang tu, mesti paling bagus tapi paling susah nak capai kan? Sebab dia tekankan matlamat dan juga hubungan. Memang, dia tak mudah tapi paling lestari untuk jangka panjang. Dia fokus cari penyelesaian bersama sambil jaga hubungan. Jadi kalau nak simpulkan semua ni, politik kat sekolah ni, hmm, dia rumit juga eh. Bukan pasal rebut kuasa je. Struktur sekolah tu sendiri, cara kita urus staff, budaya yang ada, pengaruh luar macam kerajaan dan cara kita sendiri handle bila ada beza pendapat semua ni saling berkait betul tu dan ini mungkin boleh tinggalkan satu persoalan untuk anda fikirkan mengingat macam mana strategi menang-menang atau sinergi tadi tu pentingkan kedua-dua matlamat dan hubungan cuba anda renungkan sekejap dalam konteks sekolah anda sendirilah kan? Apa agaknya satu langkah kecil? Ya, kecil je. Yang boleh anda cuba buat esok untuk galakkan sikit pendekatan sinergi ni bila nak selesaikan beza pendapat walaupun pasal isu kecil je. Satu soalan yang menarik untuk difikirkan. Terima kasih banyak kerana sudi berkongsi pandangan dalam perbincangan kita hari ini.